Percubaan pihak tertentu untuk menjatuhkan calon sebelum pemilihan majlis tertinggi sesebuah persatuan bukan perkara biasa bagi calon Siasat Agong Pemilihan Pengurusan Tertinggi Majlis Olimpik Malaysia MOM, Datuk Daniel Balagopal Abdullah. Beliau menyifatkan usaha tidak bermoral itu menunjukkan pihak lawan dalam keadaan tertekan bagi meraih undi dari ahli gabungan. Isu penggantungan yang dikenakan Majlis Olimpik Asia OCA kepada Datuk Daniel tidak langsung menjejaskan hasrat beliau untuk bertanding bagi merebut jawatan Siasat Agong MOM menentang Datuk Lo Beng Chu. Tunku Imran dah kasi jelas, dia kata, he's already said, this is OCM nya internal matter, it will be discussed later by the new board. Tada, it's not an issue of a crime, because semua perkara mesti disiasat. Apa wakil buat pun, mungkin kita akan buat satu kajian lah tentang tuduhan ini. We cannot take that because no investigation, nothing. Secara tergempak. Beliau mendakwa ketika ini mendapat sokongan positif daripada ahli gabungan lain dan memberi tekanan kepada pihak yang ingin menjatuhkan dirinya. Sekarang dah matang. They know what is going on. Ini as Tan Sri explain. It is desperate for support lah. Because I'm getting the support. Dia rasa sudah sedar that I'm getting the full support. Jadi dia boleh katakan panik lah. So they have to do something, you know. So whoever did it, I don't know who did it lah. It's not playing a fair game. Datuk Daniel Balagopal Abdullah digantung keahlian oleh OCA yang dilapor telah melanggar piagam Olimpik yang melarang daripada mengeluarkan kenyataan berbaur perkauman. Surat penggantungan bertarikh 18 Ogos dihantar OCA, diterima MOM semalam.